Hello guys, we just saw a rainbow. Jadi tunggu dulu nanti Mana ni? wait for the rain. Oh, kat sana dah. Kat sana. Sekejap, you guys see the rainbow? I think you see it. If you don't see it, then you're blind. You see that rainbow? You see that rainbow? Yay! We now at Kinabalu, I think. Jadi kita sudah sampai. Ini reception Honan Ridge. Honan Ridge Farmstay. Ini Lok Mahathir. Kecil aja tapi view dia cantik guys. Tapi belum nampak gunung kan? Ya. Kerana hujan tak nampak gunung. Itu adalah kakak Nasha as usual dengan handphone dia. Actually view dia macam gini guys. Macam gini view dia. Macam gini. Tapi tu lah guys. Hujan lah. Tapi ada orang camping guys. Kita ada orang camping. So hari ni kita kat bilik ni guys. Honon bilik standard queen. Rumah hari ada kat sini. Nasha ni macam biasa. Di mana saja berada handphone je. Baik dia tak payah ikut jalan-jalan. Rumah Popuyuh. Rumah Popuyuh. Kita boleh nampak view guys. Mana Gunung Tak Kinabalu? nampak apa-apa lagi bawah masa ni. Tak nampak apa-apa lagi bawah masa ni. Itulah Gunung Kinabalu. I don't know where. I don't know where. I don't know where. Where are you? Makan. This damn. Minum. Tiada aircon guys. Kerana mungkin tidak diperlukan. Toilet dia cantik jugalah. Bersih. Okey guys, yang penting kita harap agar hujan berhenti dan kabut sebelah supaya kita boleh nampak Gunung Kinabalu. Inilah rupa puncak Gunung Kinabalu di waktu maghrib. Puncak Gunung Kinabalu di waktu maghrib guys. Kalau tengok live kan lagi nampak kagum Macam mana azan maghrib lah. Tu hari dengar sayap-sayap azan tu. View daripada Honan Farm, Honan Ridge Farmstay. Where are you? I see you. Come back here. Okay. Morning view daripada the Honan Farmstay. The Honan Farmstay. Honan Ridge Farmstay. Tenang guys. Okay, tapi Tang. Di sini Gunung Kinabalunya. Tang. Dan kita nampak penampakan seorang manusia. Penangkapan seorang manusia yang entah apa-apa entah. Kenapa? Aduh. Hari ni saya nak tengok gambar yang dekat sana tu. Yang dekat kerusi-kerusi tu. Tapi sini lagi cantik. Sini. Boleh nampak keseluruhan. Itulah. Dari kaki Gunung Kinabalu pergi puncak. Kat sini. Dia half of the mountain tu kan. Dia tak ada pokok-pokok. Batu je sebab it's too cold. Hari ni lah. Okey, kat sini kan ada orang camping sorang-sorang kat sini. Tapi orang di mana entah tak tahu. Ini adalah view Honan Ridge Farmstay in the morning. Ini adalah view Gunung Kinabalu in the morning guys. Okay, jom. Kat bawah ni ada lagi. Rumah mana entah. So dia ada satu deck. Cantik kan deck ni? Daripada bilik ni ada 3 makhluk terbaring. Dan juga makhluk ni terbaring sambil tengok view Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu ni guys dapat tengok daripada bilik kami guys.
Tapi dia dah ditutupi. Itulah Gunung Kinabalu dah ditutupi oleh awan. Tadi nampak clear je view dia. What are you talking about? Okay, bye-bye. Hold on. Farm stay reach. It was a nice day with you. Okay, Gunung Kinabalu dah ditutupi awan guys. Kita tak nampak. Okay. Oh, menaik bukit. Nak jalan ke sini memang mencabar guys. Jalan dia ini macam, tapi jalan dia sebenarnya lagi teruk daripada ni. Depan sikit pun ada. Oh no. Oh no. Okay, berusaha guys. Hello guys, kita dah sampai Desa Dairy Farm. Desa Dairy Farm. And if you can see, ada lembu kat sini. Apa herd of herd ke? Is it herd of cow or calf? I'm not sure. Lembu dairy cow. Dairy cow. Meat cow lain. Ini kita tak makan daging dia tau. Tak makan daging dia, kenapa? Ni untuk lembu saja, untuk susu saja. Untuk susu saja. Okey, baiklah. Jadi Desa Dairy Farm pada hari ini. Saya dah bagi dah. Saya dah bagi dah. No. Adik bagi milk dekat Cornetto. Miau. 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 Oh, bukan Cornetto, Carlonetto. Nasrah cubaan untuk bagi susu kat Carlonetto. Inilah gambar Desa Dairy Farm guys. Gambar Desa Dairy Farm. Tapi sebenarnya rasanya a bit difficult sebab kakak gambar sebab ada trees yang tinggi ni. And then ada fence lah. So kita tak dapat nak take a good picture. And ada lalang yang tinggi ni. Okay, jom kakak. Okay. So begitulah Desa Dairy Farm guys. Okay lah, boleh lah. Sekali pergi cukup lah kot kan?